Oh. Ah, lepas belok. Kita. Dah set motor check. Dah tu. Hilang darat. Lepas tu ada jeram. Jeram pertama. Okay geng, depan kita tu jeram. Jeram pertama. Silap. Oh, somai bulu. Dah halu. Mantap ah. Thank you.
Mengetih lah ada. Semua geng. Set pertama off kamera. Mantap. Baik. Kita release eh. Okay. Kat tengah banyak. Oh, nak tengah lah ayo. Kalau bottom ni, mantap ah. Strike pertama off kamera. Aduh. Tak terasang lah. Come on. Ada. Okay, change spot. Amai kat tengah oh. Tengah daun. Satu kilo. Kecil. Takut jaya. Betul. Loh. Ada nak poker. Sikit. Tengah hok botol lah. Botol dah ni. Ya celah tu. Hop. Baik. Oh, Besar. Wow! Besar. Dalam air sodoh tengok. Botnya agak ni. Kedekor je.
Noi cabo. No tahu ha. Ketika daun. Wah, dia kasut berongkat, kasut. Ancak tu baik lewat tu. Baik. Cak. Kagong capu ni. Mabuk tu ikan bau. Oh, ma. Ambil. Ha. Ambil. Ambil. Ha. Bosor ya. Wow. Penuh celah tu. Ambil. Allah. Penuh ikan bawah tu, geng. Antara nampak dan tak nampak. Bapak-bapak. Tak mau ambil. Suka tu barang. Yang senang nak dekat keluar. Ulang lagi. Barang yang nak ambil dah. Ini sekian. Okey. Oh. Yang kedua.
situ. Oh, ambil rekod lah yang buruk. Strike. Wah, malu sasoy. Kak, pah mula. Tengah, geng. Dah. Ayo. Lik. Mare tu. Bayang tu sini. Ambil ekor sini tak? Alah. Tak nak. Mantul. Oh,
Allah kak. Allah aku. Allah kak. Dalam pukul dekat pukul 2 dah kan. Ikan banyak tapi selubuk ambil senyap. Selubuk ambil senyap. Kedau. Kata daun. Cepat ya. Mantap. Bosol. Aduh bosol. Main apa tu? Gagal. Tengah saja. Apa tu? Ha, leh. Walaupun mày áo chạy phố ô tê hạ ơ Ah,
Jangan buat lu. Alhamdulillah, save kita. Mati semayang lu. Tak lu. Okay geng. Dia sekarang kita on the way to Wong Vlog. Sekarang pukul 2. Dah, boleh lah. Ada lah hasil sikit boleh. Ada boleh sebarang kecil sekor tu tengah. Tengah banyak ah. Olokoh pun banyak, tak ambil pun banyak. Sekarang on the way turun dah, memang turun dah. Okay, terima kasih banyak-banyak tengok video ni eh. Jangan lupa like, share dan subscribe. Dan jangan lupa tekan butang notification, okay? Eh, betih, lapor, campur lapor. Kita jumpa di lain video pula. Sekarang ni kita masa on the way turun. Kita casting-casting layang-layang gitu je lah. Ni pun naik pun dalam 2 jam nak sampai sini. Turun blok 2 jam. Tapi gitulah. Okey. Bye bye. Alang dia tak teruk mana. Cuma batu-batu ni jelah licin. Jalan baik-baik. Ikan banyak. Tapi seekor satu lubuk. Lepas tu senyap. Lepas tu lubuk lain pula kalau ambil pun. Bye.
Wah. Start lubuk nak tu, bawah tu. Siapa ke atas ni? Tengah besar-besar ni. Tapi tak ambil. Kita lepor pun tak ambil. Dia kejar saja je. Penuh ni. Dia kasing. Saya saja kaki dia nak ambil. Kita ambil. Ikan banyak bawah tu. Tengok saju tu. Besar-besar pula tu. Ni kalau botol ni. Baik lah. Ikan saja-saja bawah. Apa tu? Sebelum pulang, kuk-kuk lah. Dia mau. Oh, Allah. Tengah gitu. Kemas mulek dia ambil. Lokos. Lokos, lokos. Ni kita bawa dia. Alih, alih, alih. Ah, lepas belok. Lepas, lepas awal, lepas awal. Lepas awal. Ah. Gini pun sayang ni. Selamat sampai. Koyak eh. Koyak okok hilang. Alah. Tok lagi.